Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jadi hari ini saya akan menunjukkan tutorial bagaimana saya mengambil kehadiran murid-murid dengan menggunakan dua aplikasi Google. Yang pertama Google Form dan juga Google Sheet. Apa yang saya akan tunjukkan pada hari ini adalah yang pertama sekali, bagaimana membina Google Form. Saya tahu yang itu mudah saja, dan apa yang spesialnya tutorial ini adalah kita akan dapat menganalisis terus kehadiran murid secara harian, dan sekiranya ada murid yang key in 2 kali dalam masa satu hari itu, dia akan tetap jadi 1 juga. Dan murid-murid tidak memerlukan mereka memiliki alamat email, sebab kita tahu kalau menggunakan alamat email, ia agak rumit sedikit untuk murid-murid, terutamanya murid sekolah rendah. Perkara pertama, kita buat Google Form terlebih dahulu. Kita buat Google Form yang simple saja. Kehadiran 6 merah 2021. Kemudian seperti yang saya bagi tahu tadi, kita tak perlu murid-murid meletakkan email. Tulis nama. And letak drop down, kita guna drop down, ambil senarai nama daripada words, copy and paste, and required. Semudah itu saja. Yang kita preview, cuba isi seorang and submit. Ada seorang response, and kita create Google Sheet. Dalam Google Form ni pun kita tak perlu letak kehadiran, maksud saya tarikh ataupun masa, sebab dia akan automatik ada di Google Sheet ini. Saya tahu tarikh ini dia bergabung dengan masa, jadi kita boleh guna formula untuk split dia. Jadi bagaimana kita guna formula split? Sama dengan split kurungan and letak pada ni tarikh and nota bertindih koma, buka kurungan, space, tutup kurungan and tutup kurungan and enter. So kat sini kamu boleh lihat tarikh dia dah terpisah dengan masa. Then ni tak cantik ni, although kita delete semua ni supaya lebih cantik lagi, macam ni. Kita cuba sekali. Automatik tak? Saya lupa satu perkara. Kita lupa letak dia punya array formula. Shift, enter. Baru betul. Jangan lupa. Kita cuba sekali lagi. Submit. Kita tengok. Baru dia automatik ke bawah. Sekarang kita akan buat satu Google Sheet yang baru untuk kita buat analisis. Ambil nama. Ambil senarai nama. Copy and paste. Kita kemaskan. Double click and kemaskan dulu.
Okay, sini kita akan tulis tarikh. Okay, hari ini 22 Januari 2021. Okay, kita akan guna formula count if s. Okay, sama dengan count if s buka kurungan, kita rearrange dia, kan daripada from respond 1, range dia adalah nama. Okay, range nama. Okay, jangan lupa lepas tu tekan F4 untuk keluarkan sign dollar ni. Kita kunci. Kemudian kriteria dia adalah daripada Google, daripada sheet sebelah. Sheet 2. Iaitu nama murid ini. Okay, dia akan muncul B2. Dan kita akan kunci lagi, tekan F4 ataupun FN4 kalau komputer saya FN4. Dan ada keluar dollar sign, and kita buang dollar sign pada nombor 2 sebab kita nak kunci B ni. Dan 2 tu dia boleh bergerak. Okay, ke kanan. And koma lagi. Dan kriteria range yang kedua daripada respon 2 iaitu berkaitan dengan tarikh. And kunci lagi, tekan F4, koma, and tarikh di atas sini. Kemudian kita kunci lagi F4 and buang dollar sign pada C. And tutup kurungan, tekan Enter. Dia nak control enter fill column semua. Okay, tapi kita punya formula ni tak habis lagi. Okay, lepas tu kita akan array formulakan dia. Kita tekan Ctrl Enter, Ctrl Shift Enter. Tekan Enter. Okay, kemudian sekarang baru kita buat dia punya kalau murid tu isi 2 kali, dia tetap balik 1. Bagaimana? Kita tengok kat sini. Kat sini kita buka kurungan, kita guna formula if, and dekat tengah-tengah ni kita tulis kiranya lebih besar ataupun sama dengan 1, tetap pilih 1. Kalau tidak, jadi sifar, dan tutup kurungan dan tekan Enter. Okay, itu sahaja. Okay, kemudian kita tariklah dia. Okay, tarikh pun kita tarik, dan ini pun kita tarik sampai ke bawah. Okay. Okay, lepas tu kita tulis dekat sini jumlah kehadiran harian, and kita guna formula sum. Ni dia nak bagi automatik kat sini. Sini ke sini, and tekan Enter. Okay, atas ni ada 3, bawah ni ada 3, dan kita drag sampai tepi. Okay, sekarang kita tengok kita punya formula betul atau tidak. Okay, contoh macam ni tadi, Amira Asyakirah 1. Okay, kita hantar sekali lagi nama dia, submit. Okay, dia masih jadi 1. Betul tak nama dia? Nama dia 2 kali tapi dia tetap jadi 1. And masih lagi 3. Okay, kita hantar nama lain. Tabel ni kita hantar, tengok dia masuk tak ke sini. Okay, tengok dia masuk 4. Okay, itu saja tutorial saya pada hari ini. Harap dia dapat membantu guru-guru kelas untuk mengenal pasti kehadiran harian murid
dalam kelas PDPR.